Sektor swasta dan syarikat pemula perlu dilibatkan dalam penubuhan zon ekonomi khas Malaysia-Thailand. Ia untuk menarik lebih banyak pelaburan ke dalam zon tersebut. Cadangan tersebut diutarakan Perdana Menteri kepada Menteri Luar Thailand dalam kunjungan hormatnya semalam. Datuk Seri Anwar Ibrahim juga mencadangkan agar Kelantan mengambil peluang membina ruang perniagaan di sepanjang Sungai Golok.